Oke, dadah. Okay, terima kasih Cik Mio. Okay, terima kasih banyak. Semoga campsite ni bertambah maju. InsyaAllah, terima kasih banyak kerana promosi ni. Okay. Jangan lupa guys, datang sini. Best campsite dia. Betul-betul damai. Betul-betul damai. Damai campsite, memang betul-betul damai. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar anda semua? Semoga anda semua berada dalam keadaan sihat walafiat hendaknya. Okey, kepada siapa yang baru singgah ke channel saya ini dan masih lagi belum subscribe, bolehlah subscribe, like, share and comment video-video saya. Okey, untuk video kali ini saya akan buat campsite review di mana? Di Damai Campsite. Okey, Damai Campsite ni terletaknya di Ulu Kongsor, Padang Rengas. Okey, kalau anda nak datang ke Damai Campsite ni, mudah saja, anda wish lah Damai Campsite. Dia akan melalui jalan pekan Padang Rengas. Lepas tu anda akan masuk ke ada satu simpang lah dekat traffic light tu, sebelah kanan. Then akan melalui satu jalan off-road lah, off-road, jalan kampung. Tapi dia betah. Cuma ada nak dekat-dekat sampai tu, dia ada satu jalan yang agak berbatu lah. Dia nak paling mudah Damai Campsite ni dekat dengan Greenstone, Greenstone Campsite. Kalau siapa yang pernah datang ke Greenstone, laluannya sama. Pergi ke Greenstone, lepas tu dia ada masuk ke Damai Campsite. Laluan tetap sama. Memang jangan confuse pula bila sampai ke pintu Greenstone tu, dia ada satu pintu, ada signboard dekat situ, Damai Campsite. So boleh masuk ikut road tu dan anda akan sampai ke sini. Melalui jalan ni lah. Greenstone-nya terletak di sebelah sana. Jom saya pergi tunjuk lah. Situ. Ada kereta-kereta tu kan. Nampak ada bumbung apa, bangunan hijau tu. So itu Greenstone. So laluan yang sama juga akan melalui jalan ni dan terus ke Damai Campsite. Air anak sungainya daripada Greenstone lah sini. So tak susah. Okey, Damai Campsite ni juga adalah satu campsite yang baru dibuka. Tak apa, nanti saya akan interview owner dia, nanti kita dapat sedikit info daripada owner tentang Damai Campsite ni lah. Okey, pintu masuknya sini. Dia ada siren sebenarnya, ada sensor kat sini. Bila datang je, dia akan bunyi. Cuma laluan di pintu masuknya agak curam sikit. Dia berbatu macam ni, batu simen ni kan. Dia agak curam turun ke bawah lah. Tapi dia ada dua laluan. Laluan lagi satu di sini lah. Kalau kita tak confident nak turun kat sini, kita boleh turun ikut laluan ni. Okey, tak apa, laluan ni nanti saya akan review dulu satu campsite. Lepas tu kita akan naik ikut sini lah. Tapi sini boleh masuk dan keluar. Okey, jom kita turun ke bawah. Kita tengok Damai Campsite ni, apa kemudahan yang disediakan, best tak best camping dekat sini. Okey, jom. Alright, kita turun ke bawah. Dia agak curam sikit lah kat sini. So parking kereta, kita boleh parking kat bawah ni. So boleh parking berhampiran dengan kita punya tapak kemah lah. Tapi kalau pack sangat dekat sini, kita kena parking kat ujung sana. So kat sini ada satu surau, open air punya surau lah. Okay, okay lah, bagi saya cukup selesa. Dia dah ada lampu dekat sini. Okay, open air lagi best lah kan, kalau surau ni. So kita boleh parking kat sini lah sepanjang ni. Campsite dia hanya sebesar ni. Kena susun elok-elok supaya boleh banyak kereta boleh masuk lah. Okay, kita pergi ke sebelah sini dulu. Ikutkan campsite ni, dia masih lagi dalam pembinaan juga. Toilet dia kat sini lah. Okay, toilet dia ada 4 pintu. Satu pintu tengah buat. Okay, tengah dalam pembikinan. So dekat sini dia ada tandas untuk duduk lah. Ada dua. Ada lampu juga bila malam, lampu solar tu. So ni bilik mandi ada dua. Tapi dia tak ada shower lah. Cuma kita mandi guna badi ni. Dan ada penyangkut dekat sini. So lampu pun ada, tak perlu risau. Okay, mungkin shower akan ditambah baik lah selepas ini. Alright. So ini tempat
basuh-basuh lah. Ada satu sinki berhampiran dengan toilet. Dekat sini juga ada rumah owner lah. Dia orang akan duduk di sini. Rumah pekerja juga. Okay. So masih lagi dalam pembinaan sebenarnya. Okay guys, saya bersama dengan owner campsite, Damai Campsite ni. So jom kita tanya serba sedikit tentang Damai Campsite dengan Encik Mio Roslan. Encik Mio Roslan, boleh cerita sikit lah tentang Damai Campsite ni. Oh, Damai Campsite ni saya baru buka dalam 4-5 bulan ni. Kedudukan dia sebelah dengan Greystone. Jadi kita ujung pada Greystone lah. Jadi tempat dia lebih relax lagi lah. Dia tempat tu yang saya pilih Damai sebab dia tempat dia ujung, dia damai sikit lah. Jadi tempat ni keluasan dia sampai atas tu dalam 1.8 ekar lah. Tapi kawasan tepi sungai ni insyaAllah kita buat dalam 20 kemah boleh. Tapi saya tak nak buat rapat-rapat, jadi kita buat renggan-renggan. Jadi kita keselesaan pengunjung lah. Sen durian ni, dusun petai ada, manggis ada, dukong ada, limau ada, semua ada insyaAllah. Kalau musim buah, kalau customer pengunjung datang, kalau luruh kita bagi dia makan je lah. Bagi je. Saya tengok ada pokok limau. Limau kan? Ada semua ada. Limau nipis ada semua ada. Kita bagilah mana-mana yang pengunjung nak. Kita bagi je, tak ada cas apa. Cuma kalau durian kena bawa balik banyak, kita cas lah, kita jual lah. Kemudahan kat sini kita ada sediakan 2 bilik persalinan, 2 tandas. Tapi sekarang kita tengah buat tandas 5 lah. Jadi 1 tengah buat dan 2 tengah buat lah. Berwarna kena 5 tandas lah. Jadi kalau dah 5 tandas, kita bagi keselesaan pada pengunjung lah. Okay. Lagi satu, kita ada surau. Kita dah sediakan surau. Lepas tu kalau nak ada perkhidmatan macam ATV tu, kita boleh lah nak bagi pada pengunjung-pengunjung nak cuba-cuba je tu lah. Bayaran dia kita ikut tapak lah. Kalau ikut kemah, kalau kemah besar tu dalam RM60, kemah sederhana RM40, kemah yang kecil tu dalam RM20 dan RM30 macam tu lah. Cuma cas kalau sampah, kalau satu beg tu kita cas RM5 lah. Kalau tidak, pengunjung bawa balik lah. Jadi kita nak jaga kebersihan tempat kita lah. Cadang saya ni, yang ke depan sana saya nak buat celer yang bentuk A lah tu. InsyaAllah kita pelan-pelan lah. Yang tu orang tua yang tak apa suka nak kemah dan kempen ni, ada orang dah ada celer lah tu. Okay, terima kasih kepada Encik Alan Husin bagi peluang pada saya. Datanglah beramai-ramai ke Damai Campsite. Di sini anda akan rasa keselesaan anda untuk berkempen di sini. Terima kasih banyak. Okey, terima kasih Cik Mio. Okay. So kita dah Cik Mio dah cerita sedikitlah detail tentang campsite ni. Okey, jom saya nak bawa anda ronda-ronda tengok secara dekat lagi campsite ni. Okey, terima kasih Cik Mio. Terima kasih. Sini boleh pacak kemah. Bermula pada sini. Boleh pacak kemah lah. Kita tengoklah, kita susun kemah kita sama ada boleh 2 ataupun 3. Okey, kalau kemah besar 2 lah. So yang untungnya dia bawah pokok, tak panas sangat, dia redup. Memang bawah pokok yang bersesuaian lah. Kalau kita pacak kemah yang bersesuaian, memang bawah pokok lah. Okey, jom kita tengok anak sungai. Sini pun ada satu laluan lah. Laluan untuk kita nak mandi. Dia banyak spot-spot yang menarik juga untuk mandi. Ini rumah owner, tempat makan dia orang lah. Dia orang akan masak-masak kat sini. So spot yang saya nak tunjukkan ni memang menarik. Okay. Ini kawasan dia best. Dia lapang, nampak ikan tu. Dia lapang, so tak dalam sangat. Kat sana dia berbatu-batu sikit lah. Okay. Memang dia banyak spot-spot yang menarik lah area-area sini. Okay, jom kita pergi ke depan lagi tengok. Okay, kita boleh pacak kemah sepanjang tepi anak sungai ni lah. Kat sini ada paip air. Paip air senanglah kita nak basuh, memang dekat sangat. Dan dekat sini pun ada lampu solar. Kalau kita tak bawa lampu yang mencukupi, kita pacak dekat sini, memang orang kata terang benderang lah. Okay, ni sungai, anak sungai dia memang berbatu-batu tapi nice. Ada spot-spot yang best lah, boleh mandi. Okay, kita boleh mantau anak. Bila anak nak mandi di bawah, kita boleh mantau anak daripada atas. Kita boleh tengok lah. Okay, memang best. Okay, kat sini boleh pacak kemah lagi. Dia ada pagar ikutkan. So, dekat sini pun ada lampu lagi.
Okey. So boleh pacak kemah lah sepanjang tepi-tepi anak sungai ni. Okey. Jom saya nak naik atas ni tengok, nanti boleh nampak sedikit gambaran lah. Okey, ha sini boleh pacak kemah lagi. Ha, tepi anak sungai memang nice lah view dia. Ha, boleh gantung hemok. Ha, ini ha nampak anak sungai dia. Ha, situ ada lubuk tu. Ha, lubuk tu memang orang dewasa paras-paras tengkuk jugalah. Ha, tapi best lah boleh terjun daripada batu atas ni. Oh, syok lah. Okey. Dekat sini ha pemandangan campsite. Sekeliling lah. Dia tak terlalu besar sangat. Macam sekarang ni ada 9 hingga 10 tent lah dalam satu masa. So campsite ni tak terlalu luas. Cuma boleh lah kita susun elok-elok. Di hujung sana pun boleh pacak kemah lagi. Okay. Sini pun boleh pacak kemah lagi. Okay. Ada solar. Hai. Ini lampu disediakan. Memang tak gelap lah. Banyak juga lampu-lampu solar sepanjang tiang dekat campsite ni. So campsite ni tak gelap. Kalau kita tak cukup lampu pun still orang kata okey lah kan. Dan kita nak pergi ke toilet pun tak jauh lah. Kalau kita pacak daripada sini, kita nak pergi toilet pun dalam 100 meter lah lebih kurang. Ini dia punya tapak jugalah. Nampak. Okey, ni pokok apa ni? Pokok limau. Pokok limau ke? Ini dia orang ada plan lagi lah nak buat something lah dekat campsite ni supaya lebih selesa, orang kira lebih mesra pengguna lah orang kata. Kemudahan-kemudahan. Dekat sini mandi best. Ini paras-paras orang kata. Paras-paras betis lah. Tapi kawasan ni lapang lah. Lapang dan berpasir. Okay. Kalau kita risau anak-anak nak mandi dekat sana, kita boleh mandi dekat sini. Memang orang kata nice. Okay. Sini kawasan best jugalah. Cuma dia tak ada pokok. Macam tadi banyak pokok lah. Banyak pokok area sana. Sini pokok hanya di tepi-tepi anak sungai sajalah. Okay. So kat sini dia lapang lah. Dia lapang. Kalau kita kereta parking tak cukup area sana, kita boleh parking dekat sini lah. So ini toilet masih lagi dalam pembinaan. Dekat sana tadi pun ada 4 kan, 4 toilet, bilik mandi dan toilet. So ada lagi tambah. Dan dekat sini dia nak buat 2 lah. Jadi memudahkan orang-orang yang camping dekat sini untuk pergi toilet sini. Okay, sini mungkin boleh muat tent yang besar, antara 5 hingga 6 tent lah. Kalau kita susun cantik-cantik boleh lah dekat sini. Cuma kereta kena parking pack jugalah kalau kita ramai. Kita bergantung pada owner lah. Owner dia tahulah campsite dia. Dia boleh susun untuk ambil berapa banyak camper yang nak camping kat sini. Kat situ pun letak lampu lagi, so tak terlalu gelap. Atas tu ada dusun lagi tu, boleh naik tu. Okay. Saya rasa dah masuk cover dah dalam. Jom kita tengok laluan yang saya kata tadi tu. Laluan ni. Ini laluan yang kedua. Kita kalau tadi risau untuk turun ke laluan sana, kita boleh turun ke laluan ni lah. Laluan ni dia tak terlalu curam sangat. So nak naik pun okey dekat sini. Terpulang pada kita lah, kita nak keluar ikut mana kan. Dia boleh keluar masuk laluan yang sama. Dia ada 2 laluan. Okey, untuk campsite ni juga dari segi keselamatan tak ada masalah lah bagi saya. Memang owner pun ataupun dia punya pekerja, CEO dia pun ada duduk di sini. Dari segi coverage, line telefon saya tak pasti, line saya memang tak ada. Saya pakai Celcom. Yang lain mungkin ada sikit-sikit, kadang-kadang, tapi orang kata 90% line telekom memang tak ada lah. Kalau kita camping dekat sini, memang kita orang kata gadget tu letak tepi lah. Memang best lah. Okay, tapi kalau kita ada kecemasan apa semua, kita kena lari
keluar jalan utama balik. So dekat sana ada line telefon. Okey, ni sedikit pemandangan daripada atas. Alright. Saya rasa sampai di sini saja campsite review saya. Kalau anda berminat untuk camping dekat sini di Damai Campsite di Ulu Kongso, Padang Rengas, Perak. So, saya akan tinggalkan nombor telefon, nombor kontak dekat bawah ni, boleh tengok. Dekat description saya pun ada. So, boleh telefon, roger, booking. Campsite baru. So, memang best bagi saya, memang terbaik. Jadi, bolehlah anda cuba camping dekat sini, menikmati keindahan alam semula jadi di Damai Campsite. Okey, semoga perkongsian saya ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Semoga kita berjumpa lagi di next video. Jangan lupa subscribe, like, share and comment video-video saya. Assalamualaikum guys.